Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratan Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ila jami'i ruhil muslimin wal muslimat syai'un lillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula Allahumma antas salam ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعالك يا ذا الجلال والإكرام قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين قال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yang dimuliakan tuan imam gawai-gawai masjid ahli jawatan kuasa masjid ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pertama sekali marilah sama-sama kita mempertingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita akan berbahagia di dunia dan insya-Allah kita akan berbahagia di kampung akhirat kita insya-Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala lagi dan lagi kerana apa? Kerana Allah Subhanahu wa taala telah pertemukan kita di pagi yang mulia ini, di bulan yang mulia ini. Satu golongan yang mana mereka akan berada di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala. Golongan itu tuan-tuan adalah mereka yang mana berjumpa dengan saudaranya dan berpisah kerana Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, walaupun kita tidak ada pertalian darah, tetapi kita satu kalimah, kita adalah saudara. Dalam dada tuan-tuan ada kalimah la ilaha illallah. Tuan-tuan ucap kalimah dua syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dalam dada saya ada kalimah la ilaha illallah, saya ucap kalimah dua syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka kita semua adalah saudara. Tak kiralah dia orang Amerika ke, dia orang Bosnia ke, dia orang Afrika ke, dia ucap kalimah dua syahadah, maka
kita semua adalah saudara. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah yang bersaudara. Dan mudah-mudahan tuan-tuan, pertemuan kita di pagi ini diberkati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan seterusnya tuan-tuan, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala lagi dan lagi. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi beri peluang kepada kita untuk kita solat subuh secara berjemaah. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita kena ingat tuan-tuan, kita yang boleh mai masjid ni bukan sebab kerana kita tu sihat sangat. Kita yang boleh mai masjid ni bukan sebab kerana rumah kita tu dekat dengan masjid. Kita yang boleh mai masjid ni bukan sebab kerana kita tu ada kereta, ada motor. Tetapi kita yang boleh mai masjid ni tuan-tuan, dengan izin Allah, dengan taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tuan-tuan? Ada orang lagi sihat daripada kita. Ada orang lagi sihat daripada kita, lagi sihat daripada kita. Kencing manis tak ada, darah tinggi tak ada, sakit gout tak ada, sakit urat tak ada, tiga serangkai tak ada. Tapi apabila dia dengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, hayya 'alas salam, mai sembahyang, hayya 'alal falah, mai menuju kejayaan, dia tak boleh langkah mai masjid tuan-tuan. Ni kita yang duduk mai masjid ni bukanlah orang sihat sangat. Ada hak sembahyang atas kursi, hak sakit urat, hak sakit pinggang, hak kencing manis, darah tinggi. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala pilih kita tuan-tuan. Ada orang tuan-tuan motor 2-3 biji, kereta 2-3 buah. Tapi apabila dia dengar azan tuan-tuan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, hayya 'alas salam, mai sembahyang, hayya 'alal falah, mai menuju kejayaan. Motor-motor tu, kereta-kereta tu semua tak boleh bawa dari mai masjid. Ada orang tuan-tuan, rumah lagi dekat dengan masjid, buka pintu rumah dia tuan-tuan, nampak terus masjid. Buka pintu masjid, nampak rumah dia. Tetapi apabila dia dengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, hayya 'alas salam, mai sembahyang, hayya 'alal falah, mai menuju kejayaan. Tapi dia buat pekak ya tuan-tuan, dia tak boleh tolakkan selimut dia tuan-tuan. Sebab apa? Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sesungguhnya solat itu sangatlah berat kecuali orang yang khusyuk kepada Allah. Jadi kita yang boleh mai masjid ni tuan-tuan, dengan izin Allah, dengan taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita, kalau kita dengar muazzin azan, muazzin akan lafaz Allahu akbar, Allahu akbar, kita pun jawab Allahu akbar, Allahu akbar. Bila muazzin kata asyhadu an la ilaha illallah, kita pun jawab asyhadu an la ilaha illallah. Bila muazzin kata asyhadu anna muhammadar rasulullah, kita pun jawab asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tetapi tuan-tuan, apabila muazzin sebut hayya 'alas salam, kita tak jawab hayya 'alas salah, kita jawab la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada kekuatan, tidak ada upaya melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita yang boleh mai masjid ni dengan izin Allah, dengan taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doalah mudah-mudahan kita yang duduk mai masjid ni, rokok kita, sujud kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga Allah Taala pilih kita, dan moga-moga kita semua istiqamah setiap waktu dapat berjemaah di masjid insya-Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan didoakan juga moga-moga Allah Subhanahu wa taala sihatkan tubuh badan kita, dan moga kita dijauhi dari segala musibah, dan moga kita selamat di dunia, dan insya-Allah mudah-mudahan kita selamat di akhirat insya-Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan banyak-banyak lagi tuan-tuan, kita syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi panjangkan umur kita tuan-tuan. Pejam celik, pejam celik tuan-tuan, hari ini kita dah masuk 27 Syaban. Allahu akbar. Ustaz, di masa berlalu. Jadi tuan-tuan, bulan Rejab dah berlalu meninggalkan kita.
Kini tuan-tuan kita dah berada di penghujung bulan Syaban. Jadi beberapa hari lagi insya-Allah kita akan melangkah masuk ke bulan yang paling agung, Ramadan Karim, bulan yang paling istimewa. Dalam Al-Quran Allah Taala sebut, a'uzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan ini tuan-tuan, yang diturunkan di dalamnya Al-Quran, menjadi petunjuk kepada seluruh manusia. Allahu akbar. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan yang padanya tuan-tuan diturunkan Al-Quran, menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara yang benar dengan yang salah. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, betapa besarnya bulan Ramadan ini tuan-tuan. Setiap ganjaran amalan yang kita lakukan di bulan Ramadan tidak sama dengan ganjaran amalan yang kita lakukan di bulan-bulan lain. Ganjaran kita solat di bulan Ramadan tak sama macam kita solat di bulan-bulan lain. Kita solat sunat di bulan Ramadan, ganjaran dia tak sama macam kita solat sunat di bulan-bulan lain. Kita baca Al-Quran di bulan Ramadan, ganjaran dia tak sama macam kita baca Al-Quran di bulan-bulan lain, tuan-tuan. Kita sedekah di bulan Ramadan, ganjaran dia tak sama macam kita sedekah di bulan-bulan yang lain, tuan-tuan. Kita pergi umrah di bulan Ramadan, ganjaran dia tak sama macam kita pergi umrah di bulan-bulan lain, tuan-tuan. Setiap amalan fardu yang kita lakukan di bulan Ramadan, ganjaran dia 70 kali ganda. 70 kali ganda, tuan-tuan. Allahu akbar. Kita solat berjemaah di bulan-bulan lain, satu kali sembahyang jemaah kita dapat 27 kali ganda, tuan-tuan. Kita dapat 27 pahala. Kita solat berjemaah di bulan-bulan lain dapat 27 pahala. Tapi kita solat berjemaah pada bulan Ramadan, 27 pahala tu kali dengan 70 kali ganda. Kita solat berjemaah di masjid pada bulan Ramadan, 27 pahala tu kali dengan 70 kali ganda. Kita akan dapat 1,890 pahala, tuan-tuan. Itu untuk satu waktu. Bayangkan sehari 5 kali kita sembahyang berjemaah di masjid, sehari 5 kali. Bayangkan dalam sebulan, banyak mana berapa ribu kita pahala kita dapat, tuan-tuan, di bulan Ramadan. Kita pergi umrah di bulan Ramadan, tuan-tuan, ganjarannya sama dengan pahala mengerjakan haji, tuan-tuan. Kita pergi umrah di bulan Ramadan, ganjarannya sama dengan pahala mengerjakan haji, tuan-tuan. Tak sama macam kita pergi umrah di bulan-bulan lain. Sebab apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, Nabi kata, fa idza jaa Ramadan fa'tamiri fa inna umratan fihi ta'dilu hajjah. Jika datang bulan Ramadan, lakukanlah umrah, kerana pahala umrah itu sama dengan pahala mengerjakan haji. Allahu akbar. Betapa besarnya ganjaran di bulan Ramadan ni, tuan-tuan. Bulan Ramadan yang bakal kita sambut ni, tuan-tuan, merupakan tetamu yang istimewa. Tetamu ini, tuan-tuan, hanya datang sekali sahaja dalam setahun. Kehadirannya, tuan-tuan, membawa 1001 kebaikan dan keberkatan. Oleh itu, tuan-tuan, kedatangan bulan Ramadan ini merupakan berita gembira untuk mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman, tuan-tuan, berasa sangat seronok dan sangat gembira dengan kehadiran Ramadan, tuan-tuan. Punyalah seronok, ada yang sambut Ramadan dengan buat kenduri. Seronok punya pasal dengan kehadiran Ramadan, tuan-tuan, buat kenduri kesyukuran. Ada yang hias rumah bagi elok-elok. Pasal apa? Pasal Ramadan nak mai. Bukan pasal nak raya, pasal Ramadan nak mai, tuan-tuan. Ha? Buat kenduri, hias rumah bagi elok-elok, tuan-tuan. Bagi orang yang ada sifat munafik pula, tuan-tuan, mereka duk rasa lagu semak perut dah. Duk rasa lagu semak perut dah. Pasal apa? Pasal Ramadan nak mai ni. Dia kata, baru yang puasa itu mai pula dah.
dia berasa lagu semak perut, tuan-tuan. Ini orang yang mana ada sifat munafik, tuan-tuan. Bagi mereka yang Islam, yang ada iman, mereka cukup gembira dengan kedatangan Ramadan ni, tuan-tuan. Masya-Allah tabarakallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi bagi tahu, awwalu syahri Ramadan rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Permulaan bulan Ramadan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, penuh dengan rahmat. Pertengahannya, tuan-tuan, pula penuh dengan keampunan Allah Subhanahu wa taala, dan kesudahannya, tuan-tuan, adalah pelepasan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza jaa Ramadan, futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa suffidatish shayatin." Apabila datangnya bulan Ramadan, nescaya dibuka pintu-pintu syurga Allah Subhanahu wa taala dan ditutup pintu-pintu neraka dan dibelenggu setan-setan, tuan-tuan. Jadi orang yang mana yang beriman dan beramal soleh itu, tempatnya adalah syurga Allah Subhanahu wa taala yang dijanjikan oleh Allah taala, tuan-tuan. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati annalahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Berilah kabar gembira kepada orang yang beriman dan beramal soleh, sesungguhnya mereka beroleh syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, tuan-tuan. Allahu akbar. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuan-tuan, pada setiap malam pada bulan Ramadan akan ada suara yang menyeru, wahai pencari kebaikan, terimalah, wahai pelaku kejahatan, cukuplah. Dan bagi Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, terdapat orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka, dan demikianlah, tuan-tuan, berlaku pada setiap malam. Setiap malam akan ada suara yang menyeru macam ni, tuan-tuan. Allahu akbar. Dan tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita hendaklah membuat persediaan dan persiapan bagi menyambut kedatangan Ramadan yang mulia ni, tuan-tuan. Antara persediaan yang perlu kita bersiap, tuan-tuan, yang pertama, tuan-tuan, bersihkan hati dan betulkan niat kita. Setiap amalan apa yang kita nak buat, tuan-tuan, kita kena niat, kita kena amalan yang kita nak buat semua, kita kena bersihkan hati kita dan kita kena niat bagi betul, tuan-tuan. Sebab apa? Allah Taala sebut, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Padahal mereka tidak diperintah melainkan supaya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Padahal mereka tidak diperintah melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ibadat kepadanya, tuan-tuan. Kita nak solat kena ikhlas kepada Allah, kita nak puasa kena ikhlas kepada Allah, kita nak sedekah kena ikhlas kepada Allah, kita nak tolong orang kena ikhlas kepada Allah. Setiap amalan apapun mesti kena lillahi ta'ala, ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, sebelum kita masuk Ramadan ni, kita memperbanyakkan istighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala bagi membersihkan hati dan jiwa kita agar mudah untuk kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan betulkan niat kita, tuan-tuan. Kita nak puasa kerana Allah, bukan puasa kerana anak raya dan sebagainya. Kita nak puasa kerana Allah, bukan kita nak puasa kerana nak raya, bukan puasa tu oleh kerana orang puasa kita puasa, bukan macam tu. Apa pun puasa ke, apa setiap amalan pun, semuanya kena ikhlas niat begitu-begitu kerana Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan, ilmu berkaitan dengan puasa. Persediaan yang kedua, tuan-tuan, ialah persiapan ilmu fiqh berkaitan dengan puasa ni. Kenapa, tuan-tuan? Kerana menjadi kewajipan ke atas kita untuk mempelajari ilmu berkaitan dengan puasa, tuan-tuan. Sehari bila mai bulan Ramadan, dia kena pergi klinik, dia kena cucuk, dia duduk gelabah dah. Kan? Duduk tertanya-tanya, puasa aku batal dah. Kan? Dia kena pergi klinik, tuan-tuan. Dia kena cucuk, duduk tertanya-tanya. Sah tak puasa aku cucuk ni? Dia mai lagi tu, tuan-tuan. Kan? Sagi bila mai bulan Ramadan, tuan-tuan, dia kena cabut gigi. Pi cabut gigi duk fikir, sah dah tu puasa aku batal dah tu. Dia jadi lagu tu. Sagi korek telinga,
sah dah tahu. Puasa aku batal dah tak tahu. Sat lagi korang selidung. Kan? Batal tak tahu puasa. Apa nama sah tak tahu puasa aku. Ada ha, main lebih tuan-tuan. Jadi kita kena memperkemaskan ilmu berkaitan dengan puasa tuan-tuan. Yang kedua. Yang ketiga tuan-tuan, amalan bacaan Al-Quran kita. Hak ni pun tuan-tuan kita kena jaga. Al-Quran ni tuan-tuan sebelum masuk Ramadan lagi kita kena baca dah. Bukan tunggu Ramadan baru kita nak baca. Dan betapa sedihnya tuan-tuan, ha? Ramadan demi Ramadan telah berlalu. Namun tuan-tuan, ramai di kalangan kita yang masih buta untuk baca Al-Quran. Allahu Akbar. Sesungguhnya tuan-tuan, Al-Quran dan Ramadan tidak boleh dipisahkan. Kata Imam Ibn Kasir, Allah Ta'ala memuji bulan Ramadan. Kenapa? Kerana berbanding bulan-bulan lain. Allah Ta'ala memuji bulan Ramadan berbanding bulan-bulan lain. Kerana apa? Kerana telah dipilih untuk diturunkan Al-Quran di dalam bulan Ramadan, tuan-tuan. Beruntunglah mereka-mereka yang membaca Al-Quran khususnya di bulan Ramadan. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana ganjarannya yang cukup besar, tuan-tuan. Imam Syafi'i rahimahullah khatam Al-Quran dalam bulan Ramadan sebanyak 60 kali. Imam Syafi'i khatam Al-Quran di bulan Ramadan sebanyak 60 kali. Nabi SAW bersabda, Nabi beritahu tuan-tuan, as-siyamu wal-Quran yashfa'ani lil'abdi yawmal qiyamah. Puasa dan Al-Quran akan memberi syafaat pada hari kiamat, tuan-tuan. Puasa dan Al-Quran akan memberi syafaat kepada orang yang bacanya, tuan-tuan. Dan Nabi SAW bersabda, Nabi beritahu, man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah. والحسنه بعشر امثالها لا اقول الف لام حرف ولكن الف حرف ولام حرف وميم حرف. Barang siapa yang membaca satu huruf saja daripada Al-Quran, maka ditulis pahala untuknya 10 pahala, tuan-tuan. 10 pahala. Dan aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf dan mim satu huruf. Dan apabila kita baca alif lam mim, maka ditulis bagi kita tuan-tuan satu apa nama alif lam ditulis bagi kita tuan-tuan 30 pahala. Itu untuk bulan-bulan lain. Tapi apabila kita baca Al-Quran di bulan Ramadan tuan-tuan, lagilah dilipat ganda tuan-tuan. Ni kelebihan orang baca Al-Quran ni tuan-tuan. Dan yang keempat, persediaan kita tuan-tuan, persediaan harta kita untuk diinfak di bulan Ramadan tuan-tuan setakat kemampuan kita tuan-tuan. Salah satu daripada cara untuk melipat gandakan amalan infak adalah dengan menjamu orang lain ketika berbuka puasa. Kerana apa tuan-tuan? Kerana dalam hadis Nabi SAW bersabda, kita pun tahu dah tuan-tuan, sesiapa yang memberi makan berbuka puasa kepada orang yang berpuasa, maka baginya seperti pahala orang yang berpuasa itu, sedangkan ia tidak mengurang sedikit pun pahala bagi orang yang berpuasa itu, tuan-tuan. Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah. Ha? Jadi tuan-tuan, pakat-pakatlah ha, kita rebut ganjaran yang begitu besar ni tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kesemua persiapan dan persediaan yang kita sebut tadi tuan-tuan adalah memastikan agar peluang ganjaran dan fadilat yang Allah Ta'ala kurniakan tidak dilepaskan begitu sahaja, insya-Allah. Kesimpulannya tuan-tuan, kesimpulan dia yang pertama tuan-tuan, umat Islam hendaklah menyambut kedatangan Ramadan dengan hati yang bersih dan dengan penuh rasa takwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan umat Islam hendaklah membuat persiapan dan persediaan dengan sewajarnya sebelum kedatangan Ramadan tuan-tuan. Dan umat Islam hendaklah berazam untuk meningkatkan amalan sepanjang bulan Ramadan. Dan mudah-mudahan tuan-tuan, Ramadan kita kali ini lebih baik daripada Ramadan-Ramadan kita yang sebelum ni tuan-tuan. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kita, dan moga-moga Allah Ta'ala terima setiap amalan kita, insya-Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jadi tuan-tuan, ingat sekadar dulu untuk pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberkati majlis kita pada pagi ini, dan saya ucapkan selamat
menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak 1442 Hijrah insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali wa sahbi ajma'in. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان والحمد لله رب العالمين.